Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria tidak bersetuju dengan pelaksanaan ditetapkan Majlis Sukan Negara MSN berhubung kedudukan atlet dalam program latihan sepenuh masa bermula tahun depan. Beliau berkata pihak terlibat perlu melihat semua aspek secara holistik di samping memulakan proses pembinaan semula sukan negara yang terjejas pasca pandemik COVID-19 sebelum melaksanakan penetapan baharu itu. Ia perlu dikaji semula dan kajian itu mesti memberi peluang kepada semua atlet-atlet yang ada untuk kembali balik compete selepas krisis pandemik ini berlalu. Beliau berkata demikian bagi mengulas keputusan MSN yang menetapkan pencapaian di peringkat tertinggi sejak 2019 sebagai KPI untuk membolehkan atlet kekal dalam program latihan bermula tahun 2022. Penetapan syarat lebih ketat itu disebabkan tiadanya peruntukan khusus untuk meneruskan program podium yang berakhir sebaik tamatnya Sukan Olimpik dan Paralimpik Tokyo 2020. Ia menyaksikan hanya 288 atlet yang layak dikekalkan bagi mengikuti program latihan sepenuh masa menjelang tiga temasya utama tahun depan, iaitu Sukan Si Hanoi di Vietnam, Sukan Commonwealth di Birmingham, United Kingdom dan Sukan Asia serta Sukan Para Asia di Hangzhou, China. Kalau kita cakap pasal pencapaian pun, kita tak ada pencapaian 10 tahun sebelum ni because of pandemic. So the benchmarking is actually not there yet. Until and when you give this funding back, you set the resetting of the sports fraternity, then you'll be able to get. So achievement ni, achievement historical, terlalu lama dah. Beliau yang juga ahli lembaga pengurus MSN berkata, telah membangkitkan persoalan mengenai penetapan itu pada mesyuarat lembaga pengurus MSN 2 minggu lepas. Difahamkan kira-kira 550 atlet termasuk lebih 100 atlet para berada dalam program podium sebelum ini.